dah lama tak malu. Nak solat tu rasa malu. Solat duha tu kan. Duha ni memang sunatnya. Tapi tak mengabaikan kerja kita. Kita ada waktu rehat, pukul 10, 10.30. Kan? Tak ada? Tak ada rehat ni? Oh, kami ada rehat. Okey. Kalau ada waktu rehat, kita tunaikan waktu rehat. Waktu rehat tengah hari, tak ada pukul 12, 12.30 waktu rehat. Duha masih lagi boleh lakukan. Pukul 12, 12.30 pun boleh lagi. Dia sampai sebelum zuhur. Matahari tengah kembang, tak boleh. Kan? Terlepas waktu pasal apa ni? Nak suruh mati dah bang. Kalau terlepas waktu boleh dia qadakan waktu tertentu. Dia solat sunat ni boleh qada kalau kita betul-betul mulazamah. Mana kalau kita punya ni tak tinggal boleh qada sebenarnya. Tetapi kalau hak wajib dah ada lagi, qada hak wajib ialah. Bagaimana cara untuk kita menghadapi rakan sekerja yang secara kasarnya seperti tidak menyokong untuk melihat kejayaan kita dalam melaksanakan amanah dan tanggungjawab kita? Tak apa. Yang penting kita teruskan positif, kita teruskan buat yang terbaik, insya-Allah. Lama kelamaan orang akan tengok. Yang pentingnya kita cari redha Allah Taala. Kita bersungguh-sungguh, Allah Taala sayang kat kita. Saya sebut tadi kan, Nabi sebut kan. Jadi itu yang kita kata perlu kita tanam dalam diri kita. Itu insya-Allah akan menenangkan jiwa kita, insya-Allah. Kemudian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail kontraktor bidang apa ya? Masa tu ada rasuah dah, ada ke belum? Amboi soalan. Saya sebut dah tadi, Nabi Ibrahim kan kontraktor ni maknanya bina Kaabah. Bina Kaabah ni kalau tak reti mana nak kontraktor lah zaman sekarang kita panggil kontraktor lah, arkitek, kontraktor nak bina Kaabah bukan senang zaman tu. Kita jangan anggap macam zaman kita ni, itu pun susah tu. Jadi itu baik. Mana dia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa itu riba? Adakah pinjaman di bank adalah riba? SP terlibat dengan riba atau tidak? Dia riba ni tuan-tuan. Lagi ni lah. Mana saya nak riba ni, saya ambil mudah dia punya, kita tak faham. Apa-apa yang berkaitan dengan konvensional dalam konteks perbankan ataupun insurans sekarang ni, apa-apa yang berbentuk konvensional semua riba. Kad kredit konvensional riba. Kad kredit konvensional riba. Tapi kalau perbankan yang Islamik atau insurans takaful, itu tak riba. Itu kesimpulan mudah. Perinciannya kemudian masa tak bersihkan. Itu saya sebut. Jadi kalau tuan-tuan guna kad kredit konvensional ada? Ada tak? Kalau ada, esok kita minit terus. Kita minit tukar. Okey? Kalau tidak naya kan. Ustaz, soalan bagi bagaimana hukum kami sebagai pekerja TM memasang dan membagi talian TM kepada kedai nombor ekor atau judi. Sekian, terima kasih. Baik. Bagi apa dia membekalkan elektrik. Elektrik itu dia di situ ada unsur syubhat lah sebenarnya. Sebab dia ada elektrik itu digunakan untuk macam-macam. Bukan untuk ekor saja. Untuk belayan udara, untuk masak nasi, untuk masak air, untuk penggunaan yang lain. Jadi benda itu masih lagi dalam unsur-unsur syubhat. Dan apatah lagi, kok mana pun dia dah kena, dari sudut undang-undang pun dia dah kena buat juga. Dia tak boleh buat. Maka di situ dibenarkan. Cumanya kita harap supaya dia tidak dilet. Masalah lesen daripada awal lah. Benda tu dia masalah berkaitan dengan lesen daripada awal. Kalau tidak diberi lesen, selesai masalah. Ustaz, bila boleh kita buat solat qada? Boleh ke qada solat lepas waktu asar? Saya nak tanya, pasal apa nak solat qada ni sebab apa? Why? Dia tak boleh sewenang-wenangnya untuk kita qada solat. Tidak boleh sewenang-wenangnya untuk qada solat. Sebab solat ni satu ibadat yang kita kena buat. Dalam apa keadaan sekalipun, sakit pun kena buat, lagi mana kita sedar, kita kena buat sampai diberi rukhsah kebenaran. Sakit cara sakit, musafir cara musafir kan. Jadi solat tetap kena laksanakan, wajib. Bukanlah mana pun tak boleh saja, tak apalah mana jelas aku qada tak boleh. Memang tidak boleh. Saja nak qada memang tidak boleh. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Taala sekalian, sekali lagi kita nak habis kan. Kalau ingin berjaya, pastikan tidak berkhianat dalam kumpulan. Kalau berkhianat, tu kan, nampak tu. Ada comel-comel lah.
Apa yang berlubang dengan dia tuang ni? Dia nak kena selesaikan dia ni. Teamwork kena ada. Kalau tidak, boleh jadi macam ni, buat macam mana? Macam ni, macam mana ni? Siapa patut dipersalahkan? Baik. Siapa nak bersalah? Baik, last kali tuan-tuan, banyak kita nak pergi last, ambil tengok video ni last kali. Cerita Arah dalam versi yang terbaru yang memberi gambaran pengajaran kepada kita untuk kita melaksanakan teamwork dan juga kita berjaya. Perhatikan last cerita sebelum kita tutup. Once upon a time, a turtle and a rabbit had an argument about who was faster. They decided to settle the argument with a race. The turtle and the rabbit both agreed on a route and started off the race. The rabbit shot ahead and ran briskly for some time. Then, seeing he was far ahead of the turtle, he thought he'd sit under a tree for some time and relax before continuing the race. He sat under the tree and soon fell asleep. The turtle, plodding on, overtook him and soon finished the race. Emerging as the undisputed champ, the rabbit woke up and realized that he'd lost the race. The moral of the story is that slow and steady wins the race. This is the version of the story that we've all grown up with. But our version of the story continues. The rabbit was disappointed at losing the race, and he did some thinking. He realized that he'd lost the race only because he had been overconfident, careless, and lax. If he had not taken things for granted, there's no way the turtle could have beaten him. So, he challenged the turtle to another race. The turtle agreed. This time, the rabbit went all out and ran without stopping from start to finish. He won by several miles. The moral of the story? Fast and consistent will always beat the slow and steady. It's good to be slow and steady, but it's better to be fast and reliable. But the story doesn't end here. The turtle did some thinking this time and realized that there's no way he can beat the rabbit in a race the way it was currently formatted. He thought for a while and then challenged the rabbit to another race, but on a slightly different route. The rabbit agreed. The turtle and rabbit started off. In keeping with his self-made commitment to be consistently fast, the rabbit took off and ran at top speed until he came to a broad river. The finishing line was a couple of kilometers on the other side of the river. The rabbit sat there, wondering what to do. In the meantime, the turtle trundled along, got into the river, swam to the opposite bank, continued walking, and finished the race. The moral of the story? First, identify your core competency, and then change the playing field to suit your core competency. The story still hasn't ended. The turtle and rabbit by this time had become pretty good friends, and they did some thinking together. Both realized that the last race could have been run much better. So, the turtle and rabbit decided to do the last race again, but to run as a team this time. They started on, and this time, the rabbit carried the turtle till the riverbank. There, the turtle took over and swam across with the rabbit on his back. On the opposite bank, the rabbit again carried the turtle, and they reached the finishing line together. Both the turtle and rabbit felt a greater sense of satisfaction than they felt earlier. The moral of the story? It's good to be individually brilliant and to have strong core competencies. But unless you're able to work in a team and harness each other's core competencies, you'll always perform below par, because there will always be situations at which you'll do poorly and someone else does well. Teamwork is mainly about situational leadership, letting the person with the relevant core competency for a situation take leadership. And that is the end of the story. Okey, jelas. Tak perlu ulas lagi lah. Cerita lama yang
dibarukan, kan, yang menunjukkan bagaimana kerjasama itu satu benda yang sangat penting timbul itu. Itulah betul lah wonderpack tu. Apa yang penting, itu atau kartun-kartun yang okey lah. Baik, tuan-tuan, kita sudah berada di penghujung. Mudah-mudahan sikit sebanyak kita bincang diberkati dan dirahmati oleh Allah Ta'ala. Dan saya sempat tengok satu dua soalan lagi tadi yang sebut, tak dapat nak ulas. Cuma yang tanya ada tadi tentang qadha. Dia tanya balik qadha tu maksud qadha yang dulu-dulu tak, yang lebah-lebah dulu. Nak apa yang tinggal dulu zaman dulu nak qadha. Dia tidak ada waktu tertentu, qadha tu bila pun tak apa. Waktu dia tidak ada waktu, lalangan 24 jam sehari boleh qadha. Kan? Sebagai tanda taubat kita kepada Allah yang lepas-lepas kita tinggal. Kemudian solat duha tadi, kalau tidak dibenarkan maka tak boleh lah. Tak boleh kalau kita waktu bekerja, kecuali kita dibenarkan atau minta permission untuk menggantikan balik waktu tersebut. Itu bergantung kepada budi bicara, dan benda ni boleh selesai kalau kita tunjuk committed. Dia sebenarnya kalau kita tunjuk betul, saya ambil 10 minit nak solat, kan? Lepas tu kita lepas tu ada balik dan kita boleh cover balik, maka tak ada masalah. Tapi kadang-kadang orang dia ambil kesempatan curi tulang, tu masalahnya. Ambil 10 minit, 1 jam dia tidur orang surau. Itu problemnya kan. Jadi mana kena ubah sikap daripada positif. Apa pun tuan-tuan, banyak lagi yang perlu kita bincangkan, tapi masa tak mengizinkan. Mudah-mudahan sikit sebanyak kita bincang diberkati dan dirahmati oleh Allah. Yang pentingnya insya-Allah kita benar-benar punya matlamat yang jelas untuk kita benar-benar mentransformasi diri kita menjadi bekerja yang produktif, yang bukan sekadar hebat kita di pesada pekerjaan kita, tetapi juga kita mendapat redha daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu matlamat kita mesti jelas untuk kita benar-benar melakukan sesuatu itu dengan cara yang terbaik, duniawi dan juga ukhrawi, insya-Allah. Jadi sekadar itu, apa yang baik datang daripada Allah, salah-salah semua maaf. Sekian aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum, wa billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Dr. Sukki bin Othman atas pertentangan atas kerja sebentar tadi. Mudah-mudahan memberi suntikan tambahan ilmu dan juga suntikan semangat kepada diri kita untuk kita meneruskan tugas sehari-harian di tempat kerja masing-masing. Dan yang penting adalah transformasi itu adalah bermula dengan hati kita sendiri, untuk kita menggerakkan, kita memahami tugas dan tanggungjawab kita, dan kita mempunyai sikap attitude untuk sentiasa berubah sesuai dengan proses penciptaan kita sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Sekali lagi terima kasih, banyak-banyak terima kasih kepada Ustaz Dr. Sukki bin Othman. Tuan dan puan, kita beri tepukan kepada pembentang kita. Dan sebelum saya mempersilakan pengacara majlis penutupan Haji Syarif, majlis mempersilakan Ustaz Sukki untuk kali untuk sama-sama memimpin majlis penutupan. Kita harapkan insya-Allah untuk acara penutupan saya persilakan acara tetap ya, Syarif. Persilakan.